Terkejut kami apabila kita masuk di dalam kawasan perkemahan ini, ada kemah-kemah yang ditenggelami air, rosak sepenuhnya akibat daripada hujan yang lebat, kesejukan yang melampau dan beberapa masalah yang menyebabkan kemah-kemah mereka tidak dapat lagi diduduki. Selain daripada itu, antara hajat terbesar mereka adalah sesuap roti dan makanan asas yang dapat mereka gunakan untuk menampung kelaparan selain daripada kesejukan ini. Jangan sekali-kali, tuan-puan, kita lupakan saudara-saudara kita yang berada di Syria ini yang memerlukan hanya sedikit bantuan yang mungkin pada kita cukup untuk sekali makan, tetapi bagi mereka cukup untuk satu keluarga, untuk mereka tampung kelaparan yang mereka hadapi ketika ini.